Salam semua pendengar, kita berjumpa lagi ya. Baik. Pada posting kali ini saya ingin teruskan ya dengan topik penyediaan polisi kredit perniagaan. Bagi anda yang menyediakan ya kemudahan jualan secara kredit kepada pelanggan anda ya. Baik, um, setelah anda menetapkan ya dasar kredit serta menentukan terma-terma kredit perniagaan anda, Langkah seterusnya atau langkah kedua dalam menyediakan polisi kredit perniagaan anda memerlukan anda untuk menyediakan satu proses kelayakan kredit pelanggan anda ya. ha, Mengapakah proses kelayakan kredit ini diperlukan? Kerana, nombor satu, untuk ya, anda menentukan tahap kelayakan jumlah kredit pelanggan anda atau berapa banyak pelanggan anda boleh membeli dengan anda secara hutang. Nombor dua, proses ini juga bertindak sebagai satu benteng atau pengawalan risiko bagi mengelak atau mengurangkan risiko hutang lapuk anda. Serta nombor tiga, proses ini dapat mewujudkan satu sistem yang telus dan konsisten tanpa anda perlu ya memberi sebarang pilih kasih atau dalam membuat keputusan mengenai siapa yang lulus diberi kredit dan siapa yang tidak dengan adanya sistem yang telus dan konsisten ini anda akan dapat membina ya satu hubungan dengan pelanggan anda dengan lebih yakin dan stabil berlandaskan kepercayaan Baik, apakah langkah pertama dalam proses kelayakan kredit pelanggan ini? Langkah pertamanya ialah dengan menyediakan satu borang permohonan kredit untuk pelanggan anda. Ya, ha, sebelum dia nak minta utang, isi borang dulu. Apakah tujuannya borang ini? Tujuannya adalah untuk anda mendapatkan maklumat yang relevan mengenai pelanggan anda. Uh, seperti maklumat peribadi dia, maklumat perniagaan, maklumat kewangan dan sebagainya. Nah ini tujuannya untuk anda lakukan semakan atau penilaian kredit ya mereka uh, di masa akan datang. Tapi di sini saya nak ingatkan anda bahawa tentukan borang permohonan kredit yang anda sediakan ini mengikut garis panduan yang termaktub dalam Akta Perlindungan Data Peribadi ya atau PDPA 2010. Baik, dalam penyediaan borang permohonan kredit ini, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan tidak perlu peningkan kepala untuk mencipta satu borang yang baru. Ada jalan mudah. Boleh je search dalam Google. ya Tulis itu Customer Credit Application Form atau borang permohonan kredit pelanggan. Lepas itu, pilih dan edit sahaja template-template yang sedia ada. Ha, dan supaya yang bersesuaian ya dengan perniagaan anda. Tapi persoalannya sekarang, apakah maklumat asas yang saya perlu ada dalam borang itu ya betul? Ha, antaranya yang pertama maklumat tentang syarikat pelanggan anda. Ha, ini contoh seperti nama dan nombor pendaftaran syarikat yang didaftarkan dengan SSM alamat berdaftar syarikat, jenis perniagaan ya sama ada senarai ke enterprise ke perkongsian aktiviti perniagaan ya seperti contoh adakah aa, dalam perkhidmatan, pemborong atau peruncit ha? dan juga tarikh mula perniagaan ya serta maklumat untuk dihubungi ya seperti nombor telefon, nombor handphone, fax, email dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, maklumat berkaitan dengan pemilikkan syarikat pelanggan anda. Antaranya maklumat pengarah, ya, pemilik dan rakan kongsi pelanggan anda. Ya, anda dapatkan nama, nombor IC, peratus pemilikkan dalam syarikat dan sebagainya. Yang ketiga, maklumat tentang siapa yang mempunyai kuasa untuk mengurus akaun pelanggan anda itu dan siapa yang boleh nak buat order atau pesanan untuk belian barangan dari anda ya secara kredit. Dan yang keempat, maklumat keuangan pelanggan anda seperti maklumat perbankan dia, ya, penyata keuangan sekiranya ada dan anggaran jumlah pembelian bulanan yang mereka ingin lakukan. Di sini anda harus juga minta pelanggan anda sediakan jumlah dan terma kredit yang mereka ingin pohon. Dan jangan lupa juga untuk dapatkan maklumat rujukkan pembekal-pembekal pelanggan anda yang lain. Ha, Sekurang-kurangnya dapat dua nombor rujukan pun dah cukup bagus untuk anda hubungi kemudian ya. Yang kelima tentukan ada juga klausa, eh klausa-klausa dan perjanjian penting seperti klausa jaminan dari pengarah atau pemilikkan pemilik syarikat tu ya yang mereka berjanji akan bertanggungjawab secara peribadi sekiranya pembayaran gagal dilakukan oleh syarikat serta klausa pemberian kuasa seperti uh, ialah kuasa kepada anda ya untuk menyimak laporan kredit pelanggan anda seperti laporan Sikris dan Sitos mereka. Yang keenam tempat ya satu tempat di mana pelanggan anda boleh tanda tangan serta jangan lupa cop syarikat ya uh, serta pengisytiharan dari pelanggan anda mengesahkan bahawa maklumat yang diberikan adalah benar dan tepat. Dan akhir sekali tentukan dalam borang tersebut ada tertulis dan maklumkan bahawa semua pesanan adalah tertakluk kepada terma dan syarat jualan yang anda telah tetapkan sebelum ini. ya, Yang enam terma tu ingat ya. Baik, itu sahaja untuk hari ini. Sampai di sini sahaja perkongsian saya kali ini ya. Insyaallah dalam posting saya akan datang saya akan teruskan dengan langkah yang seterusnya ya dalam proses kelayakan kredit pelanggan anda. Diharap para pendengar nantikan posting saya seterusnya dan terus memberi support kepada channel saya ini supaya dapat memberi manfaat ya kepada kita semua. Sekian terima kasih, jumpa lagi ya.